Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashir li zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala amma ba'd. Menghadap yang teramat mulia Paduka Sri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman. Hamba Tuanku menjunjung keizinan untuk menunaikan hajat basmida dan menyampaikan ucap tama di majelis ini dalam tajuk atau tema yang telah ditetapkan berbunyi pencegahan penyalahgunaan dadah melalui nilai-nilai Melayu Islam Beraja MIB. Hamba Tuanku juga menjunjung keizinan untuk menggunakan ungkapan-ungkapan biasa di sepanjang penyampaian ini. Para hadirin dan hadirat yang dihormati. Asal penggunaan dadah ialah untuk merawat penyakit, untuk mengurangkan simptom atau mengubah suai proses kimia dalam badan bagi tujuan-tujuan tertentu. Namun ungkapan dadah tidak lain dari membawa imej yang buruk atau negatif karena ia dikaitkan dengan penyalahgunaan dan ketagihan. Sebenarnya, terdapat sangat banyak jenis dadah di seluruh dunia. Digunakan oleh sekian ramai orang untuk pelbagai tujuan. Dadah juga disebut dengan nama drug dalam bahasa asing, merujuk kepada obat-obatan. Tetapi bagi memberi takrif atau definisi penyalahgunaan drug, beberapa perkataan perlu digunakan bersama-samanya, seperti perkataan-perkataan use atau misuse atau abuse. Contohnya, drug abuse atau misuse of drugs yang membawa makna penyalahgunaan drug atau dadah itu. Obat-obatan banyak yang mengandungi bahan drug seperti paracetamol dan antibiotik untuk merawat penyakit. Bahkan setengah bahan makanan yang kita makan pada setiap hari seperti teh, kopi, dan coklat juga mengandungi sejenis drug rangsangan yang dipanggil kafein. Tetapi drug rangsangan seperti ini tidak mengakibatkan ketagihan, makanya penggunaannya tidaklah dianggap salah di sisi agama maupun undang-undang. Tetapi yang jadi masalah kepada kita, malah masalah kepada dunia, ialah jenis-jenis dadah yang tersenarai di dalam akta dadah berbahaya yang diharamkan penanamannya, pengeluarannya, pengedarannya, pengimportannya, pengeksportannya, pemilikannya, dan penyalahgunaannya. Jenis-jenis dadah tersebut adalah seperti kokain, ganja, heroin,
sabu, dan ekstasi. Semua jenis-jenis dadah ini jika diambil akan mengakibatkan akal budi manusia berubah jadi buruk dan sekaligus kesehatan dan nyawa juga boleh binasa. Tentang jenis-jenis dadah seperti inilah kita akan bercakap mengenainya. Kita akan bercakap mengenai pencegahan dan penyalahgunaan. Ya, penyalahgunaan dadah mesti dicegah. Tidak boleh tidak mesti dicegah. Karena jika tidak, bahaya akan menimpa diri, menimpa keluarga, menimpa masyarakat, dan menimpa negara. Ini benar. Ini bukanlah cakap-cakap di kaki lima atau cakap-cakap di kedai kopi, bukan. Tetapi ia sudah jadi fakta. Ya, karena dadah, negara boleh jadi kacau. Karena dadah, masyarakat terancam dan mengalami ketakutan. Karena dadah, keluarga akan dilanda sengsara. Dan karena dadah, nyawa seperti tidak berharga. Ini sudah ada buktinya. Ada negara sampai berperang atau memerangi sendikit-sendikit dadah secara besar-besaran. Pada April 2009, tersiar satu berita. Pasukan keselamatan anti dadah Afghanistan telah memusnahkan 6 metrik tan dadah dan bahan kimia bagi memproses dadah sebagai langkah memerangi industri penanaman kopi ganja dan heroin. Dadah-dadah itu dibakar di luar Kabul setelah ia dirampas oleh pihak berkuasa. Di negara lain pula terdapat istilah Raja Dadah. Raja Dadah ini bermaksud ketua sindiket yang sangat berkuasa lagi ditakuti. Dialah kepala satu-satu kumpulan yang sering-sering bertempur dengan kumpulan yang lain untuk meluaskan kuasa dan wilayah mereka. Pada September lalu, 35 mayat ditemui. Mayat-mayat itu disyaki ada hubungan dengan kumpulan-kumpulan penjenayah dadah. Mayat-mayat dibuang di tepi jalan raya di Meksiko. Sementara musibah akibat dadah bagi individu dan keluarga pula. Saya ingin mengimbas beberapa kejadian yang sudah berlaku dan telah menjadi siaran media, di antaranya pada 6 Jun 2016 seorang wanita ditemui mati dibunuh oleh teman lelakinya penagih dadah. Kejadian ini berlaku di Miri, Sarawak. Pada 19 Jun 2016 Miksom Maddiah putus pergelangan kaki kirinya dikerat oleh penagih dadah. Kejadian ini berlaku di Pasir Emas, Kelantan. Pada 13 Julai 2016, seorang lelaki di bawah pengaruh dadah telah menembak mati 4 orang ahli keluarganya sendiri. Kejadian berlaku di Batu Mawang, Pulau Pinang. Pada 25 Ogos 2016, 3 beranak dari satu keluarga mati dikelar oleh seorang penagih dadah. Kejadian berlaku di Kampung Bertam, Malim, Melaka. Pada 27 September 2016, seorang penagih dadah menetak mati ibunya sendiri yang lumpuh. Kejadian berlaku di Kampung Baru Air Kuning, Tapah. Pada 4 Oktober 2016, akibat pengambilan dadah berlebihan, seorang lelaki telah menikam beberapa kali
sehingga mati ibu kandungnya sendiri. Kejadian berlaku di sebuah kondominium Ampang Selangor. Sejarah dadah bukanlah ia baru, tetapi sudah lama seperti arak juga. Tembakau yang mengandungi nikotin sejenis dadah adalah satu bahan psikoaktif yang telah digunakan oleh orang-orang Asia dan Amerika semenjak dari sebelum abad ke-16 lagi. Opium yang diekstrak daripada popi digunakan untuk rekreasi, untuk bersenang-lenang, adalah satu bahan yang biasa digunakan oleh orang-orang Asia yang kemudiannya merebak sampai ke barat. Penggunaan opium ini mencapai puncaknya ialah pada abad ke-19 setelah Britain dan beberapa kuasa barat mendesak China untuk membenarkan opium diimport daripada India dan beberapa negara Asia lain. Kokain dan heroin pula dijual sebagai obat pada abad ke-19 dan awal abad ke-20 untuk merawat beberapa penyakit. Pada mulanya, banyak jenis dadah digunakan sebagai bahan rekreasi, tetapi akhirnya ditinggalkan atas pelbagai sebab, di antaranya menyangkut faktor agama Islam yang mengharamkan pengambilan minuman beralkohol atau arak, di mana alkohol adalah satu dari jenis dadah rekreasi, sementara agama-agama lain pula mengutuk penggunaan dadah bagi tujuan rekreasi itu. Sekarang dunia sedang merintih dibanjiri oleh penagih-penagih dadah. Apa yang perlu dilakukan terhadap mereka ini? Banyak cara yang boleh dilakukan. Macam-macam cara. Ada pihak yang menubuhkan pusat-pusat pemulihan. Dan malah di era paling mutaakhir ini, ada juga kedengaran orang sampai mengambil sikap dimusnahkan sahaja mereka itu habis perkara. Kita tidaklah mahu jadi plagiator, meniru-niru cara orang lain. Kita lebih baik melihat dan menilai cara kita sendiri. Ya, ketagihan dadah. Ketagihan dadah. Apa ia yang sebenarnya? Apa ketagih itu? Apakah ia satu penyakit? Sejenis penyakit? Kalau ia ketagih itu penyakit, maka sikap kita, malah sikap dan anjuran agama sendiri, ketagih itu perlulah dirawat, perlulah diobati. Siapa yang ketagih perlu mendapat rawatan dan perubatan. Maka berdasarkan ini, langkah Brunei Darussalam sendiri menubuhkan pusat pemulihan Al-Islah pada 1 November 1987 adalah langkah yang tepat, selaras dengan tuntutan agama. Istilah Al-Islah mendukung maksud proses ke arah rawatan dan pemulihan. Dengan apakah kita dapat merawat para penagih bagi menyembuhkan ketagihan? Dengan obat-obat biasa daripada hospital? Kita belum mendengarnya lagi. Artinya, obat-obat biasa bagi ketagihan dadah pada setakat ini belum ada lagi. Karena itulah barangkali penagih-penagih itu tidak dirawat di hospital, tetapi ditempatkan mereka itu di penempatan-penempatan khas untuk pemulihan. Jadi apa yang perlu dilakukan oleh pusat-pusat pemulihan ini? Motto mereka berbunyi,
pemulihan penagih dan penyembuhan daripada ketagihan. Apabila disebut penyembuhan, bermakna memang ada penyakit itu di situ untuk disembuhkan. Penyakit tersebut bernama penyakit ketagihan. Soalnya, adakah penyakit ketagihan ini mampu disembuhkan? Mampu diobat? Jawabnya, ya, insya Allah. Selama ia bernama penyakit. Karena setiap penyakit itu menurut agama ada obatnya. Dan agama juga menyuruh supaya berobat. Tetapi dengan apa kita mengobatnya? Dengan obat jenis apa? Yang bagaimana? Kalau di hospital dan farmasi-farmasi sudah tidak ditemui obatnya atau belum ditemui obatnya, di manakah lagi? Apa lagi upaya kita? Jawabnya, masih saja ada upaya itu. Masih saja ada. Coba kita perhati. Berapa banyak penyakit yang kadang-kadang tidak serasi dengan obat-obatan biasa. Tetapi boleh sembuh penyakit-penyakit itu dengan obat-obatan lain. Seperti obat-obatan tradisional, rawatan Islam, dan seumpamanya. Di pusat-pusat pemulihan, pendekatan rawatan nampaknya adalah tidak sama. Al-Islah misalnya, lebih menekankan pemulihan secara pendidikan, konseling, dengan mewujudkan beberapa fasa tertentu. Fasa pertama berupa kelas agama secara intensif. Fasa kedua kelas rawatan mengurus stres, mengawal emosi, dan pendidikan kesadaran dadah. Fasa ketiga pula program vocational. Dan fasa keempat namanya skim kelepasan sementara. Kita mendapati di sini, kita melihat di sini, belum nampak pun faktor rawatan atau pengobatan itu secara tepat. Berbeza sedikit jika kita melihat di tempat lain. Kita ambil contoh pusat pemulihan Seranti atau nama barunya Pusat Pemulihan Penagihan Narkotik Puspen di Malaysia. Telah menyediakan program rawatan, perubatan dan pemulihan yang disifatkan lebih berkesan dan mudah untuk dilaksanakan, fun, effective, and easy to implement. Pusat ini menjalankan 3 jenis pendekatan rawatan yang dinamakannya sebagai 1. Rawatan jasmani, 2. Rawatan rohani, dan 3. Rawatan minda atau psikologi. Rawatan jasmani. Rawatan ini bertujuan untuk menghilangkan rasa ketagihan yang dialami oleh penagih-penagih dengan memberinya minum campuran herba tradisional yang dirumus khas untuk membuang keracunan dadah. Kemudian seterusnya, si penagih juga akan dimandikan dan diberikan urutan badan untuk membetulkan semula urat-urat saraf, membuang angin di dalam badan, menguatkan balik otot-otot yang terjejas karena dadah, dan melancarkan perjalanan darah. Mengenai pembuangan racun dadah dari badan ini, saya pernah membaca sebuah tulisan yang menceritakan berkenaan seorang bekas guru agama di sebuah negara luar. Dia telah merawat penagih dadah dengan memberinya minum air kelapa muda yang dibacakan dengan ayat-ayat tertentu dari Al-Quran. Masa minum air tersebut ialah pada waktu pagi ketika perut masih kosong. Pada kelazimannya menurut tulisan itu, tidak sampai setengah menit setelah minum, si penagih yang dirawat
akan muntah. Selain mengeluarkan kotoran, juga mengeluarkan racun dan menghilangkan bisa-bisa badan akibat dadah. Rawatan rohani. Rawatan ini bertujuan untuk membersih dan menguatkan hati dengan menggunakan zikir-zikir khusus yang dibaca atau diajarkan kepada penagih. Ini memang wajar, karena bukankah zikir itu cahaya dan bahkan obat untuk semua penyakit, khasnya penyakit hati atau rohani. Ya, kita jangan lupa bahwa kepala segala zikir ialah Al-Quran. Berfirman Allah Subhanahu wa taala memberitahu, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Tafsirnya, dan kami turunkan dari Al-Quran itu penawar bagi penyakit-penyakit rohani dan jasmani, dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Rawatan minda pula. Rawatan ini dibuat menggunakan kaidah ilmu jiwa. Ia sungguh-sungguh mencabar. Ia memfokus kepada untuk menghilangkan rasa rindu dan ingatan yang tebal kepada dadah. Rawatan ini sangat-sangat diperlukan, sehingga benar-benar ia berhasil untuk menukar perasaan rindu terhadap dadah itu menjadi benci dan jijik terhadapnya. Menurut pihak Malaysia, dengan melazimi rawatan ini, mereka mampu untuk membaik pulih ingatan penagih untuk tidak lagi kembali menagih. Kaidah ini menurut mereka lagi telah terbukti berkesan dengan sekian ramai penagih berjaya dipulihkan. Isu dadah. Dengan isu dadah, kita tidak boleh lagi leka atau goyang kaki. Isu ini adalah isu benar-benar mencabar. Dunia sekarang sedang resah dan tidak senang karenanya. Tidak siapapun yang dapat berkecuali daripada menangani isu ini. Isu dadah adalah isu global. Menurut laporan dunia 2016 tentang dadah, World Drug Report, seorang dalam 20 orang dewasa yang berumur antara 15 hingga 64 tahun dikatakan telah menggunakan sekurang-kurangnya satu jenis dadah pada tahun 2014. 29 juta orang telah dianggarkan menderita karena menggunakan dadah, dan 12 juta lagi hidup dalam musibah HIV karena suntikan menggunakan dadah. Sementara dalam tahun 2014 sahaja, kematian disebabkan dadah adalah dianggarkan berjumlah 207.400 orang. Alhamdulillah, kita patutlah bergembira dengan pendekatan negara-negara ASEAN baru-baru ini yang tetap teguh secara bersepadu menolak dadah, walaupun diketahui di sana ada pihak di luar ASEAN yang cuba-cuba untuk tidak menyenaraikan penyalahgunaan dadah sebagai jenayah dan bahkan menganggapnya sebagai normal sahaja. Namun ASEAN tetap berpendapat dadah adalah berbahaya, dan kita sekarang sedang mempromosi slogan ke arah ASEAN yang bebas dadah. Tinggal sahaja sekarang semua pihak telah sedia maklum mempunyai masalah penyalahgunaan masing-masing, termasuk juga Brunei Darussalam. Kita di Brunei
menanganinya melalui al-islah. Kita menggantungkan harapan kepada al-islah. Marilah sama-sama kita sokong dan dokong al-islah. Kita mahu al-islah benar-benar menjalankan peranannya. Peranan al-islah ialah peranan penyelamat. Penyelamat bagi Brunei Darussalam. Brunei Darussalam telah menyerahkan kepada al-islah tanggung jawab mencegah penyalahgunaan dadah, malah tanggung jawab untuk merawat ketagihan dadah, untuk membaik pulih para penagih sehingga tidak lagi menagih. Inilah tanggung jawab al-islah dan tanggung jawab kita semua. Karena itu, turut menjadi kewajiban bersama ialah memastikan yang al-islah tetap relevan dan menepati sasaran. Relevan itu di sini ialah relevan dari segi penanganannya. Sekarang Basmida pula sedang menyuarakan satu pendekatan berbunyi mencegah penyalahgunaan dadah melalui nilai-nilai MIB. Apakah kita bersetuju dengan pendekatan ini? Saya secara pribadi sungguh-sungguh bersetuju. Cuma ingin mencadangkan sedikit tambahan, yaitu bukan setakat mencegah penyalahgunaan sahaja. Bahkan juga yang lebih penting adalah merawat ketagihan para penagih. Jika cadangan ini diterima, maka ia akan berbunyi begini: pencegahan penyalahgunaan dadah dan rawatan terhadap penagih melalui nilai-nilai MIB. Karena jika mencegah sahaja yang di-highlight, cuma mencegahlah saja, tidak termasuk merawat. Sedang penghuni pusat pemulihan adalah mereka yang sudah sedia bermasalah, yang boleh disifatkan tidak berbangkit lagi perkara mencegah itu. Tetapi yang lebih berbangkit ialah merawat mereka. Artinya di sini, mencegah itu sifatnya umum, sedang merawat pula sifatnya khusus kepada para penagih. Bagaimanapun, dua-dua ini tetap diperlukan. Mencegah diperlukan untuk community seumumnya. Dan merawat pula diperlukan untuk membaik pulih khusus kepada para penagih. Untuk dua-dua ini kita gunakan pendekatan MIB. Iya, sungguh cantik, sungguh unik dan unggul pendekatan ini. Hanya terpulang kepada kita menggayakannya, cara melaksanakan dan apa yang dilaksanakan itu. Pada saya, langkah pencegahan mestilah melalui perundangan, pendidikan, dan dakwah motivasi menjauhi dadah. Dalam perundangan, kita sudah pun mempunyai akta dadah. Dalam pendidikan, kita perlu meresapkannya melalui sekolah dan pusat-pusat pengajian dengan mengadakan kurikulum anti dadah. Sementara yang seumumnya ialah memperkasa dakwah, mengajak ke arah menghindari dan membentras dadah. Inilah langkah pencegahan itu. Semuanya kita lalui melalui landasan MIB. Demikian juga langkah perawatan atau pengobatan. Kita menggunakan pendekatan MIB. Di sini yang lebih diutamakan dalam MIB ialah petunjuk Islam. Islam adalah agama yang menyuruh berobat. Kata Islam, setiap penyakit ada obatnya. Ketagih dadah juga adalah penyakit. Oleh itu, mari cari obatnya. Dan memang semua pusat pemulihan di mana saja perlu memiliki
dan menggunakan obat. Tetapi di mana? Di mana boleh dapat obat itu? Kalau dunia masih gelap, belum menemukan lagi sebarang obat ketagih dadah, apakah Islam dapat menyediakannya? Kita menjawab, insya Allah banyak yang boleh digali daripada Islam. Cuma orang tidak berminat atau tidak terlintas. Al-Quranul Karim sudah dari awal-awal lagi mengungkap, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Tafsirnya, dan kami yakni Allah turunkan dari Al-Quran itu penawar atau penyembuh bagi penyakit-penyakit rohani dan jasmani, dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Ini adalah terang-terang satu jaminan daripada Allah. Tetapi orang Islam masih terus kurang minat untuk mengambil manfaat daripadanya. Saya yakin memang belum ada pusat pemulihan dadah yang benar-benar serius mengambil pendekatan berobat dengan Al-Quran ini. Belum ada yang betul-betul serius. Kalau ada pun, mereka cuma menyebut zikir sahaja, menyebut pendidikan agama sahaja. Tetapi apa jenis zikir? Apa jenis pendidikan itu? Dan bagaimana cara penggunaannya? Belum ada lagi. Saya cuba-cuba mencari maklumat di atas kertas dari beberapa pusat pemulihan di dalam dan di luar negara. Namun setakat ini saya belum jumpa detailnya penggunaan zikir atau ayat Al-Quran itu sebagai penawar dadah. Kalau saya diminta pendapat tentang zikir dan ayat Al-Quran bagi rawatan ketagihan, maka saya akan cadangkan beberapa zikir dan ayat yang mudah-mudah dahulu. Yang mudah-mudah dahulu. Yang kemudian boleh saja ditambah atau ditukar atau digilir-gilir menurut kecenderungan. Misalnya mula-mula saya akan mencadangkan zikir al-istighfar. Membaca astagfirullah bagi penagih-penagih dadah. Zikir ini sangat biasa dan mudah kita sebut. Tetapi keutamaannya meliputi mampu untuk melepaskan pengamalnya dari segala kesusahan termasuk sembuh daripada penyakit. Detailnya banyak, saya tidak boleh menyebut di sini, terlampau panjang. Kemudian ayat Al-Quran pula, saya akan mencadang juga dari surah-surah yang mudah dan biasa kita baca. Seperti Al-Fatihah. Surah ini hendaklah dilazimi membacanya oleh para penagih sebanyak 7 kali berulang-ulang pada setiap lepas sembahyang fardu. Insya Allah dengan berkat surah ini, semua pintu kebajikan akan terbuka. Dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk dari banyak kebajikan itu antaranya ialah sembuh daripada penyakit. Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu, Fatihatul Kitabi Shifaa'un min kulli da'in. Maksudnya surah Al-Fatihah itu adalah penyembuh bagi semua penyakit. Riwayat lain, anna fi suratil Fatihah
sab'ina syifa. Maksudnya, sesungguhnya dalam surah Al-Fatihah itu terdapat 70 macam obat penyembuh. Jika ingin menambah lagi selepas Al-Fatihah, saya cadangkan juga surah-surah pelindung. Niat untuk melindungi penyakit dadah, menghindari penyakit dadah, melindungi dari musuh-musuh yang membawa kita kepada dadah. Apa ayat-ayat pendek itu? Mari kita camkan. Satu, Qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas. Al-Mu'awwidhataini, Qul a'udhu birabbil falaq, dan Qul a'udhu birabbin nas. Tahukah kita surah-surah ini dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri tanpa pernah meninggalkannya. Surah-surah ini dibaca ia pada pagi dan petang hari sebagai pelindung dan sekaligus sebagai penyembuh. Ini juga ada huraiannya. Boleh kita tengok kemudian. Dengan cara ini, pesakit penagih dadah tidaklah akan kosong begitu saja dari rawatan, tetapi sentiasa berdamping dengan ayat-ayat obat dan pelindung. Penagih tidak syak lagi adalah orang sakit. Fizikal dan rohaninya sakit. Tidakkah besar harapan sekiranya fizikal dan rohani yang sakit ini kita rawat dengan Al-Quran. Dan insya Allah akan sembuh dengan keberkatan Al-Quran itu. Berdasarkan jaminan Allah Subhanahu wa taala tadi bahwa diturunkan Al-Qur'an adalah sebagai obat dan rahmat. Itu tentang zikir dan Al-Qur'an. Sekarang tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pula. Adakah atau tidak terdapat apa-apa daripada hadis yang boleh dijadikan obat bagi ketagihan? Ada ataupun tidak? Jawabnya insya Allah ada. Ada saudara, insya Allah. Ketika sedang memikir-mikir perkara ini, memikir-mikir apa yang saya mau cakap di sini, saya tiba-tiba teringat kepada air Zam-Zam. Lalu saya pun mencari hadis mengenai air Zam-Zam. Hadis itu saya temui berbunyi. Mari sama-sama hayati. Ma'u Zamzama lima syuriba lahu. In syaribtahu tastashfi syafaqallahu. Wa in syaribtahu li shibaika ashba'aka Allah. Wa in syaribtahu li qat'i zam'ika qata'ahu Allah. Wa hiya hazmatu Jibrila wa suqyallahi Ismail. Maksudnya, air Zam-Zam itu untuk apa ia diminum? Artinya kita niat. Niat apa kita mau? Sambil minum air Zam-Zam apa kita mau? Jika engkau meminumnya untuk berubat, hadis ini, niat untuk berubat, Allah akan menyembuhkanmu. Jika engkau minum untuk menghilangkan, untuk mengenyangkan, niat minum untuk kenyang, Allah akan mengenyangkanmu. Jika engkau minum untuk menghilangkan dahaga, juga niat minum untuk menghilangkan dahaga, Allah akan menghilangkan dahagamu. Adalah air Zam-Zam itu galian Jibril. Jibril yang menggali. Dan minuman daripada Allah, khas daripada Allah untuk Nabi Ismail alaihissalam.
tentang air Zam-Zam ini jadi obat, telah disokong dan diakui oleh ramai para ulama. Di antara mereka saya sebutkan di sini. Wahab bin Munabbih berkata, demi Tuhan yang menguasai diri Wahab, tiada siapa yang sengaja mendatangi air Zam-Zam lalu dia meminumnya sehingga kenyang dan puas, melainkan dicabut penyakitnya daripadanya dan diberikan kesembuhan. Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, menurut anak beliau itu Ahmad bin Hanbal adalah antara ulama besar yang meminum, berubat dan membasuh tangan serta mukanya dengan air Zam-Zam. Al-Imam Al-Qazwain rahimahullah pula berkata, air Zam-Zam adalah penawar semua penyakit. Menurut ulama, kata imam ini, sekiranya dikumpul semua orang yang telah disembuhkan oleh tabib atau doktor, belum dapat lagi mencapai separuh dari bilangan orang-orang yang telah disembuhkan oleh Allah dengan sebab meminum air Zam-Zam. Bukti sejarah mereka yang sembuh karena air Zam-Zam adalah ramai sekali. Di antaranya, seperti pengakuan Ibnu Qutaibah yang berkata, saya menunaikan haji bersama-sama rombongan, kata Ibnu Qutaibah. Salah seorang dari ahli rombongan kami lumpuh, berpenyakit lumpuh, tapi naik haji. Kena bawalah biasa. Kalau kita sekarang pakai kursi roda. Kalau dahulu kena kipak, kena impus, kena usung, boleh saja. Tetapi kata Ibnu Qutaibah, kemudian katanya, saya melihat si lumpuh ini tawab dalam keadaan tidak lumpuh. Saya pun bertanya, bagaimana penyakit ini boleh sembuh? Maka lelaki itu menerangkan, aku pergi ke Zam-Zam, aku ambil airnya, kemudian aku menulis ayat Al-Quran, surah Al-Hasyr, ayat 22 hingga 24 dan surah Al-Isra ayat 82. Aku tulis ayat-ayat ini pada bijana. Ditulis pada bijana. Kemudian aku basuhkan dengan air Zam-Zam dan meminumnya. Selepas itu aku pun sembuh daripada penyakit lumpuh dengan izin Allah, tanpa menggunakan lain-lain obat atau penawar. Kejadian lain diceritakan juga oleh ulama besar. Al-Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani rahimahullah, beliau berkata, ketika saya menunaikan haji pada tahun 947 Hijrah, lamalah. Di dalam perut saya pada ketika itu sudah ada penyakit ketumbuhan sebesar buah tembikai. Masya Allah. Buah tembikai. Buah tembikai kita ini di sini damit-damit, besar. Tapi kalau buah tembikai di negeri orang ini, pasar-pasar, kadang-kadang macam kanak-kanak damit. Berkata Al-Asy'ari, para doktor di Mesir mahu membedah saya. Dia ini orang Mesir, ulama besar Mesir.
Para doktor di Mesir mahu membedah saya. Tetapi Allah telah memberi ilham kepada saya untuk meminum air Zam-Zam dengan niat untuk mengobati penyakit saya ini. Selepas minum, terasa panas di dalam perut saya sehingga menyebabkan ketumbuhan itu pecah dan mengeluarkan ketulan-ketulan berwarna hitam sehingga penuh satu baldi. Perkara seperti ini katanya tidak mampu untuk dilakukan oleh para tabib. Banyak lagi penyakit yang sembuh dengan air Zam-Zam mengikut pengalaman orang. Penyakit mata, penyakit dalam perut, penyakit busung, penyakit batu karang, penyakit demam biasa, malah penyakit kanser dan seumpamanya. Dan secara khusus yang menyangkut tema kita pada hari ini, yaitu penyakit ketagih dadah juga adalah berhasil dirawat dengan air Zam-Zam. Ini khusus dikabarkan oleh seorang ulama besar mazhab Syafi'i, Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami, yang menukil isyarat daripada Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahumullah dalam bentuk cerita. Katanya, ada seorang pelajar menceritakan kepada saya bahwa dia pernah mengalami ketagih ganja. Seorang pelajar, kata Ibn Hajar, bercerita bahwa dia pernah mengalami ketagih ganja. Setiap hari dia memakan ganja dalam kadar yang banyak sehingga merosakkan fizikal dan akalnya. Tetapi dia pasti kini bahwa ganja memang perosak besar. Ganja adalah pembunuh yang kejam. Ganja mencemarkan maruah. Lalu pelajar ini menambah kata, saya pun pergi ke Multazam. Di situ saya berdoa kepada Allah dengan hati yang hibah dan air mata bercucuran sambil bertaubat nasuha. Saya mohon kepada Allah supaya menghilangkan kesusahan saya dan minta kepada Allah supaya tidak lagi menjamah ganja. Kemudian saya pergi ke telaga Zam-Zam dan minum airnya dengan niat supaya dibebaskan dari ketagih ganja. Selepas saya lakukan ini, saya tidak lagi ketagih ganja dan sama sekali juga tidak merasakan kehilangan ganja itu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maha benarlah Rasulullah yang bersabda, ma'u Zamzama lima syuriba lahu. Air Zam-Zam itu adalah untuk apa ia diminum. Apa kita mahu? Kita mahu apa dengannya? Niat saja. Hadis ini memberi peluang untuk kita berniat apa juga yang kita mahu. Ayo, mari berniat dan mari minum air Zam-Zam. Untuk umur panjang, ya, berniat minta umur panjang sambil minum air Zam-Zam. Untuk sehat, niat sambil minum air Zam-Zam. Mahu otak brilian, juga niat sambil minum air Zam-Zam. Mahu pandai belajar, niat sambil minum air Zam-Zam. Mahu pandai mengaji Al-Quran, iya juga niat sambil belajar dan sambil minum air Zam-Zam. Mahu akhlak bagus, niat sambil minum air Zam-Zam. Mahu penyakit sembuh, apa saja penyakit, juga niat sambil minum air Zam-Zam. Pasang niat minta sembuh, insya Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan sampaikan hajat kita itu dengan izinnya juga.
Itulah cerita air Zam-Zam. Mengapa air yang berkat ini tidak digunakan oleh pusat-pusat pemulihan untuk merawat penagih-penagih dada. Beri mereka minum dan pandu mereka bagaimana berniat untuk sembuh dari ketagihan dada. Kalaulah Brunei Darussalam menggunakan pendekatan ini, mungkin kitalah negara pertama di dunia yang memartabatkan petunjuk hadis ma'u zamzama lima syuriba lahu untuk mengobat penyakit tagih dada. Dan kalau kita berjaya, kalau Brunei Darussalam berjaya, niscaya seluruh dunia, khasnya dunia Islam sendiri, akan membuka mata luas-luas betapa hebatnya hadis ma'u zamzama lima syuriba lahu. Ya wahai umat Islam, minumlah air Zam-Zam untuk apa saja yang kamu mahu. Insya Allah akan memperkenankan hajat kita, termasuk hajat untuk sembuh dari penyakit ketagihan dada. Mungkin sekian saja. Sekiranya terdapat sebarang kejanggalan, hamba Tuhanku menjunjung kemaafan juga. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.